apa game arcade dalam Dota. Dia macam magic chess je, cuma magic chess tu dia kita boleh tengok dia lawan. AI lawan kan. Oh, kita ni kita punya line up. Kita tengah buat line up depan kita. Ni kita punya main board kat belakang tengah buat damage. Okey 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 okey. Nampaknya kita berjaya menahan. Oh no. Buat itu mana? Dia punya guna dah ada ulti dia guys. Hilang. Hilang. Tak apa tak apa. Ini masih awal lagi. Victory. Okay okay okay. Ini lepas ni kita punya perlawanan kedua kita. Adakah kita berjaya mengalahkan enemy yang lain pula? Dewa. Okay, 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 okay. Ini perlawanan kedua kita. Tak, kita berjaya ke tak? Oh, kita terus dah buka ulti. Tiba besar kita. No! Tiba besar kita hilang. Oh, okay. Nampaknya kita tak berjaya untuk tank, guys. Sorry, my friend. I try my best, but not the best, man. Oh, dia buat ni, SM. Okay, nampaknya kita main meta late game lah. Keras tu dia punya lundurut ni. Kita dah tak ada damage. Dia tolong tank kan. Patutnya kita tank tu. Tapi dia punya orang belakang tolong tank kan. Oh, ada harapan. Oh, nice. Oh, menang tu guys. Oh, tapi oh, lundurut dia tak hilang eh. Oh, oh, oh. No, masa kita. Okay, okay, tak apa, tak apa, tak apa. It's okay, it's okay. No! I just need my void level 15. Oh, okay, okay. This is gonna be a pain. Oh, kita dah tak ada duit dah nak beli ni void level 15. Patutnya kita dah boleh maxkan semua tau. Tak apa, tak apa. Kita punya back game strategy je. Oh, wow. Eh, sikit sakit. Oh, asal dia tak ulti, Mat. Ulti dulu sih. Nice. Okay, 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 okay. Oh, boleh bertahan lah. Oh, sebenarnya kita tak ada teruk sangat pun. Kita tengah lawan team satu pun. Nice. Let's go, let's go, let's go, let's go. Okay, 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 okay. Suruh tak ni. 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 Ooh. 5 minutes later. Dire victory. Dah penat dah cik kena carry dengan member je. Tolong tahan lama sikit. Timber. Ada sebab aku tu kau timber. Go my timber. Nice, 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 nice. Ui, sakit mat dia punya slug dia mat. Oh Allah, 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 Allah. Sakit, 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 sakit. Ui, dia dua pula kita punya ni. Dia tiba. Member pasrah. Weh, si dia sakit weh. No, pandai LC ni dia tim tak kena tiba ni. Radiant victory. Tak apa tak apa, kita still menang. Okay, it's okay, it's okay, it's okay. Lepas ni perlawanan kita yang ketah ke berapa ke, 5 ke, 6 ke. Kita dah letak Trident dengan ni Hood. Captain Timber, tapi tak tahu nak beli siapa. Beli Amber kot. Okay guys, kita lawan dengan Imperial. It's gonna be intense war.
Oh, kasih dia timba sekali. Allah, hilang muka kan. Oh, oh. Dia bersakit juga tu. No, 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 no. No, no, my timba, my timba. Yes, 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 yes. Allah, kena silent, mat. Sempat pula dia silent. Wih, keras gila timba itu. Oh. Wih. Dah lari silent. Oh. Nice, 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 nice. Tinggal dia punya draw dia. Annoying gila dia punya draw. Mati. Wah, dah silap dia. Cun, kita punya backline draw dah sakit dah. Nice, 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 nice. Timba kita tak mati pula. Baik kita main dengan Timba punya Black Office je. Oh. Alright. Timba kita dah ada ni. Nak letak ni lah. The Fury kot. Supaya dia boleh buat damage ramai-ramai kan. Okay, Timba kita dah tak air usik. Bang kita buat ni. Timba tu. Timba kita dah ada di tadi pun dah tak lama lepas tak. Kita ada dua ni. Kacau backline dia. Timbo dengan Amber. Oh, Amber kita dah mampus. Tapi tak ada Timbo lagi. Q dia sekali, Q! Q! Oh, nice! Nice! Go! Weh, dia siapa benda sah? Ha, W. Terbunuh lah dulu. Step fire tu, strength. Weh, kita solo amat. Allah, kena lu, Messi. Dengan Merusa punya ulti tu. Ah. Wish. Allah, ada ulti lagi. Laju betul. Cuma 6 saat je patut lah. Usually. Keras, keras tapi itulah. No! Ah. Tak mati. Okay. Better lah daripada dia ni kan, daripada dia mati kan. Tahan lama sikit. Keras. Okay, so kita tier 5 pun dah dapat item yang kita tak nak pun nanya. Tapi okay, daripada tak ada apa kan. Rap function lah. Sebab kita nak kita punya apa, troll ni kasi keras sikit. Aim sana Amber, nampak kau layan dia Amber. Pergi sana, tolong timba kita. Oh, timba kita parah guys. Okay, okay, dia dapat lari, dapat lari. Dapat lari tu yang penting. Oh, dia berkumpul, dia berkumpul. Amber, buat damage tadi Amber. Oh, mah mati mat. Sakit gila weh. Oh no, ada Aeon di sebelah eh. Ha ha ha. Nice. Oh. Adakah SM kita mampu? Oh, tidak begitu sekali. Oh, this is too pain. Oh, apa lagi kita nak buat ni guys? 1 hour later. Oh, Allahu Akbar. Memang tak mampu nak bertahan lah. Sakit je. Attack lah tu. Attack lah tu. Astaghfirullah. Oh, we lost. Member dah koyak lah. Alright guys, so rasanya tu je kot. Sebab kita punya video pun just nak santai-santai je. Tak ada apa pun. Sebab kita dah lama tak buat video. Dan lagi pun just apa, YouTuber kecil je. So ni just nak biasakan balik, nak aktif balik. Sebab bila kita pun buat ni hobi je, sebenarnya suka lah. Tapi itulah, sebab lama tak buat, busy kan. So ni nak, kita nak grinding balik kita punya confident nak buat video tu. Nak kita nak biasakan balik lah. So korang, kalau suka jangan lupa like, share, subscribe. InsyaAllah kita akan jumpa di video akan datang. Okay guys, thank you. Assalamualaikum. Bye-bye.